Sekarang tiba masa yang ditunggu-tunggu. Top 10 kisah tidak sahih ataupun kisah palsu berkaitan dengan Israq dan Mi'raj. Silakan doktor tempat ke 10. Apakah kisah tidak sahih ataupun palsu berkaitan Israq dan Mi'raj? Satu riwayat yang mana menceritakan Nabi SAW dikejar oleh Ifrit pada malam Israq dan Mi'raj. Ha, Nabi kata bila aku, dia kejar dengan api. Jadi bila aku tengok dia masih kejar lagi sehingga Jibril ajar doa kepada Nabi SAW. Uh, ada riwayat berbeza-beza dalam masalah ni tetapi riwayat yang menyebutkan ia berlaku pada malam Isra adalah riwayat yang sanad diterputus lah dia hmm. tak sampai pada tahap palsulah dia daif yang seterusnya tepat ke 9 kemudian adalah kisah yang mana nabi sallallahu alaihi wasallam diperlihatkan dengan seorang tua sehingga kan uh, bila nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya siapa itu kan Baru jibril bagi tahu dia adalah itu adalah dunia umur dunia ni sekadar umur perempuan itulah nak hidup berapa lama. Ini juga adalah riwayat yang tidak sahih, riwayat yang daif. Kerana ada perawi dia yang tak dikenali dalam sanat itu. Kemudian dalam peristiwa Isra' dan Mi'raj, ada kisah Iblis. Dia, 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 panggil Nabi. Nabi tak tahu siapa. Dia panggil Nabi. Lepas tu dia beritahu yang, yang panggil engkau ni untuk engkau pergi dekat dia adalah situ sebenarnya adalah iblis. Ini pun riwayat yang ma'if juga. Sehingga kan Ibn Kathir kata, riwayat ini ada gharabah, ada keganjilan, wanakarah dan ada benda yang pelik di dalam riwayat ni tak tak macam riwayat perawi-perawi yang ramai. Oh, tiga tu tujuh. Kan? Okey, ada riwayat yang menyebutkan tentang Nabi diperlihatkan dengan satu kaum yang potong kulit mereka kemudian diletakkan kulit tu daripada mulut untuk dimakan. Bila ditanya siapa tu, itu adalah golongan-golongan yang suka mencela orang. Ini adalah riwayat yang dhaif. Asy al-Huwaini menyebutkan ia adalah riwayat yang tidak sahih. Okey, kemudian ada satu lagi pada 6 uh, ada riwayat yang menyebutkan tentang ya orang-orang yang diberikan di atas meja makanan mereka itu dengan daging yang elok mm -hmm. dan tetapi mereka tetap mencari bangkai-bangkai yang berada di tepi-tepi mereka daging mm. yang elok tetap dimakan sehingga ditanya kenapa mereka lakukan begini uh, sehingga jibril kata ini adalah golongan-golongan penzina sedangkan mereka itu ada jalan yang halal iaitu uh, pasangan mereka yang mereka telah berkahwin tapi mereka tak ambil hmm. yang yang baik itu tetapi uh, mereka mencari bangkai-bangkai ini riwayat yang daif juga. Uh, di daifkan oleh uh, Syekh uh, Al-Hawaini. Tempat kelima ialah kisah di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam. Riwayat ni panjang eh? Nabi menangis pada satu hari sehingga Ali dan Fatimah datang jumpa Nabi, uh, dia tanya kenapa? menangis ya Rasulullah lepas tu Nabi cerita bagaimana orang perempuan yang diseksa di dalam neraka antaranya yang digantung terbalik ada yang dicangkuk dia punya payudara dan seumpamanya riwayat-riwayat uh -huh. ini menyebutkan sebab mereka diseksa itu adalah mereka yang tidak menutup aurat dan sebagainya okay. jadi riwayat-riwayat ini sebenarnya adalah riwayat yang dinukilkan tanpa sanad ha, dalam uh. kitab Az-Zawajir disebutkan kisah ini tapi tak ada sanat. Begitu juga dalam kitab Al-Kabair juga dinukilkan tanpa sanat. Yang ada sanat pula diriwayatkan oleh pengarang kitab syiah ada sanad tapi pengarang kitab syiah yang letakkan sanad tetapi uh, sanad itu adalah sanad yang penuh dengan perawi yang tak dikenali jadi kita kata riwayat ini adalah riwayat yang tidak ada asalnya tidak ada tidak ada sanad di sisi ahli sunnah yang diketahui Sekat, saya saya setakat yang saya carilah saya tak jumpalah oh. sanad dia okay. ada juga riwayat yang lain yang menyebutkan payudara wanita itu digantung ya eh? riwayat lainlah tapi dia, okay. dia dia tak sepanjang riwayat yang pertama tadi tu Okay. juga menyebutkan tentang orang perempuan ni dia punya payudara digantung tetapi ini adalah riwayat yang datang daripada Jalul Abi Harun Al Abdi dia adalah perawi yang tahu. Itu juga tidak sahih ha ini tempat keempat ada satu riwayat yang menyebutkan uh, diciptakan mawar yang warna putih itu daripada peluh nabi manakala diciptakan mawar merah itu daripada peluh jibril dan diciptakan mawar kuning itu daripada peluh burak <laughs> Kemudian, ini adalah riwayat yang tidak sahih Bahkan Al-Imam al, al ni, Di antara kitab-kitab Yang menghimpunkan hadis-hadis palsu Al-Fawaid Al-Majmu'ah eh, Dia mengatakan bahawa riwayat ini adalah riwayat yang palsu Ada riwayat yang lain, lafaz yang lain Iaitu, dia kata dalam riwayat tu Laylatah usriyabi ilas sama' Saqata ilal ardi min a'raqi Fanabata min huward Pada malam aku diisrakan ke langit Maka jatuh di atas bumi Daripada peluhku dan telah tumbuh daripada dia mawar. Ibn Adi mengatakan ni datang daripada jalur Ali dan ia adalah riwayat yang palsu. Tempat ketiga. Tempat yang ketiga adalah Nabi kata Lailata usri bi raaitu 'ala al-'arsh la ilaha maktuban la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Abu Bakar Siddiq Umar Al-Faruq Uthman Dhun Nurain yuqtalu dhulman Pada malam aku diisrakan aku melihat di arasy itu ada tertulis la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Abu Bakar, pun ada nama ke Arash. Omar pun ada, Omar al faruq Osman pun ada, Osman Nurain yang dibunuh secara zalim. Yang mana, riwayat ni dia datang daripada jalur Abdurrahman bin Affan yang mana dia kata Ibn Hajar, dialah yang tertuduh ha, mereka hadis ni. Tapi yang ni memang disebut di dalam kitab ha, Tanzihul Syariah, ha, karya hmm. Ibn Iraq ataupun sebagai ulama sebut Ibn Arraq Al-Kinani. Nombor 2. Nombor 2 iaitu kisah yang mana kita dengar masa kecil-kecil dulu iaitu bila Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai ke Sidatul Muntaha aje kan dibacakan kepada Nabi itu bacaan tasyahud. At-tahiyatul mubarakaatussalawaatut thayyibaat lillah. Kan assalamu alayka ayyuhan nabiyyi wa rahmatullahi wa barakaatuh. Lepastu dia kata Nabi jawab assalamu alayna wa ala okay. kan ha, tapi riwayat ini tidak ada asalnya lah ha, tidak ada asalnya okay. sebab uh, biasanya duk dengar itulah asal usul tahiyat akhir ah <laughs> ha, sebenarnya memang memang memang, memang glamour lah riwayat tu kan tapi <laughs> riwayat ini sebenarnya bila kita cari dia punya dia punya asal tak ada kita jumpa dalam riwayat kitab-kitab yang bersanad yang yang betulnya bacaan tasyahud itu Nabi sallallahu alaihi wasallam ajar pada para sahabat dia bukan datang daripada malam Isra dan Mi'raj wallahu alam nombor okay. satu nombor satu ialah kisah yang glamour lah yang itu uh, Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam bila naik ke Sidatul Muntaha Nabi dilarang untuk mencabutkan capalnya oh. Ingat tak? Oh, Ada orang ingat. sebut kan? Yeah. Yang ni adalah riwayat yang tidak sahih juga. Sehingga kan, Al-Laknawi, seorang ulama hadis daripada India. Eh, dia kata apa? Walinadhkur hahuna ba'dal qasas allati akthar lu'adhu zamanina zikraha fi majalisihim wa'adiyah wa zannuha umuran thabitah ma'a kauniha mukhtalaqah mawdu'ah. Dia kata, uh, marilah kita sebut di sini beberapa kisah-kisah yang mana Penceramah di zaman kita banyak menyebut di dalam majlis-majlis nasihat mereka dan mereka menyangka ia adalah perkara yang sahih sedangkan mm -hmm. ia itu adalah rekaan dan palsu. Antaranya fa minha antaranya ma yazkuruna min anna an-nabiy sallallahu al alaihi wasallam usriya bihi lailatal mi'raj ila as-samawati al-ula wa wasala ila al-'arsh al-mu'alla arada khal'a na'alayhi akhdhan min qawlihi ta'ala li sayidina Musa. Dia kata di antaranya adalah apa yang mereka sebutkan Nabi ketika diisrakan pada malam Mi'raj ke langit yang tinggi dan Nabi bila sampai ke Arasy, Arash yang tinggi, Nabi nak buka selipar dia. Kerana hmm. mengambil daripada firman Allah lah. Itu Nabi Musa bila Musa ha, bertemu dengan Allah dia di di bukit tu, Allah Taala kata fakhla'an kan Hendaklah ha, hmm. kamu buka sepatu kamu. Okey. Kemudian tiba-tiba ada bila Nabi nak buka je satu suruan datang daripada atas. Dia kata, Ya Muhammad, la takhla'na alaiki. Jangan, ha, Jangan buka selipar. Jangan buka selipar kamu lah. Fa'inal hmm. arash yata syarraf biqudumika mutana'ila. Kerana arash itu menjadi menjadi mulia Kerana hmm. kedatanganmu dalam dalam keadaan memakai selipar. Ha, jadi, Nabi SAW dilarang untuk buka selipar ni adalah riwayat yang tidak sahih. Demikian yang disebut oleh Syekh Al-Laknawi.